Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera kepada semua penonton yang saya kasihi. Pernah tak Anda terfikir, kenapa surah Al-Fatihah ini begitu istimewa? Kenapa ia menjadi surah pembuka dalam Al-Quran dan wajib dibaca dalam setiap rakaat sholat? Jom, hari ini kita selami bersama kisah di sebalik turunnya surah yang agung ini. Kisah penurunan Al-Fatihah ini sangat unik dan berbeza daripada surah-surah yang lain. Menurut para ulama, surah ini diturunkan di Mekah, menjadikannya salah satu surah Makkiyah. Namun, ada juga pendapat yang mengatakan ia diturunkan sekali lagi di Madinah, menunjukkan betapa pentingnya surah ini dalam perjalanan dakwah Rasulullah SAW. Bayangkan, satu surah yang diturunkan 2 kali. Ini sahaja sudah cukup untuk menggambarkan kehebatannya. Satu riwayat yang masyhur menceritakan bagaimana surah ini diturunkan. Suatu ketika, Rasulullah SAW sedang berjalan. Lalu baginda terdengar satu panggilan dari atas. Baginda mendongak ke langit dan melihat seorang malaikat yang belum pernah turun ke bumi sebelum ini. Malaikat itu berkata, "Bergembiralah dengan 2 cahaya yang diberikan kepadamu, yang belum pernah diberikan kepada Nabi sebelummu. Fatihatul Kitab Al-Fatihah dan ayat-ayat terakhir dari surah Al-Baqarah." Subhanallah, Al-Fatihah ini diibaratkan sebagai sebuah cahaya. Cahaya yang menerangi hati, akal dan seluruh kehidupan kita. Ia bukan sekadar bacaan, tetapi sebuah dialog. Sebuah perbualan antara kita, hamba yang kerdil, dengan pencipta kita yang maha agung. Coba kita perhatikan setiap ayatnya. Ia dimulakan dengan pujian kepada Allah, dengan nama Allah yang maha pemurah, lagi maha penyayang. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Kita mengiktiraf Kabisarnia sebagai Raja dan pemilik hari pembalasan. Kemudian, kita membuat satu ikrar yang paling penting dalam hidup kita. Hanya kepada Engkaulah kami menyembah, dan hanya kepada Engkaulah kami memohon pertolongan. Inilah kemuncaknya. Setelah kita memuji dan mengagungkan Allah, barulah kita dibenarkan untuk meminta. Dan permintaan kita bukanlah harta atau pangkat, tetapi sesuatu yang jauh lebih berharga. Tunjukilah kami jalan yang lurus, jalan para nabi, para siddiqin, orang-orang soleh, bukan jalan mereka yang dimurkai atau yang sesat. Inilah doa terbaik yang merangkumi segala kebaikan di dunia dan akhirat. Sebab itulah surah Al-Fatihah ini juga digelar Ummul Kitab atau Ibu Al-Quran, karena ia merangkumi keseluruhan intipati ajaran Islam, tauhid, ibadah, doa, dan kisah umat terdahulu. Ia juga dikenali sebagai Ashabul Matsani, 7 ayat yang diulang-ulang. Bukan sahaja dalam sholat, tetapi dalam seluruh kehidupan kita sebagai seorang muslim. Ia adalah penyembuh, penawar, dan pembuka segala pintu kebaikan. Jadi, setiap kali kita membaca Al-Fatihah dalam sholat, ingatlah kisah agung di sebaliknya. Rasakan setiap perkataan sebagai satu perbualan intim dengan Allah. Hayati maknanya, dan biarkan cahaya surah ini menerangi jalan hidup kita. Semoga perkongsian ini memberi manfaat dan menambahkan lagi kecintaan kita kepada Al-Quran. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk like, kongsi, dan subscribe channel ini untuk lebih banyak kandungan bermanfaat. Jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum.